Kemasukan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu ke Sabah tidak akan mengambil alih kerajaan ataupun meminta sebarang jawatan dalam pentadbiran kerajaan negeri yang diketuai oleh Parti Warisan Sabah Warisan. Kita nak bantu kerajaan Sabah. Walaupun nampak jumlah yang sokong Bersatu ini besar, bukanlah niat kita untuk nak gulingkan kerajaan Sabah. Niat kita ialah supaya Bersatu di Sabah ini menjadi lebih besar dan membantu kerajaan di peringkat pusat dan negeri supaya kita mempunyai kerajaan yang lebih kukuh dan kuat.